penyanyi Mahfari akhir yang baru saja melancarkan single yang begini iaitu Judul Saja Sayang Terima kasih Mahfarika kerana sudi meluangkan masa bersama kita pada hari ini Okey, uh, bakat Mahfar mula dikenali selepas menyertai satu program TV uh, Vokal bukan segala rupa uh, Boleh tak Mahfar ceritakan sedikit pengalaman menyertai program tersebut? Okey, um, sejarah seriusnya yang Mahfar sertai pertandingan 私は1年間、1年、uh, you know,、16年、ロコストは15年、ロ n ストは1年、<Okay. S 2> Masuk hmm. tu, orang yang kata saya singin ni, macam ni, macam tu hmm. ni Barulah kita tahu, oh ok, macam ni, hmm. macam tu ni kan. So, barulah rasa singing tu satu benda yang serius Kalau tak, mereka ada macam main-main je main, Sekadar nyanyi untuk bersifu-sifu sajalah okay. Apakah pengalaman yang tak boleh Mahfaz pukulkan ketika meletakkan program ini? Dan bagaimana ia menjadikan Mahfaz sebagai seorang hmm yang atau penyanyi lebih baik. Okay, um, pengalaman yang aku tak dapat lupa is uh, dapat bekerja dengan orang yang sudah pengalaman, especially musician lah. Because sebelum ni, um, uh, apa kenal orang musician tu macam biasa biasa. Because uh, apa, -apa pun ada. In, in, uh, masuk okesha, tapi oh, just macam untuk kelas je lah, lepas Mafal main violin Hmm uh, tapi lepas masuk vocal uh, ni Kita kenal dengan orang yang memang betul-betul dalam industri muzik Which diorang, uh, muzik tu is uh, satu kejayaan diorang yeah. Hmm Kan, diorang kira segala macam So, hmm. Mafal masih lagi bermain violin? Ah, uh, kalau nak suruh main, maksud main lah <laughs> <laughs> Okay, apa ni, uh, Mafa yes. juga terangkan telah cipta beberapa hmm. uh, uh, lagu dan lagu lagu tersebut saya gunakan untuk drama drama hmm. di uh, boleh boleh sedikit tentang hmm, itu. Okay, um, setakat ni lagu yang mereka ciptakan yang masuk dalam drama is ada dua lagu yang lain tu uh, mereka nyanyikan lagu yang ciptakan oleh orang lain yang masuk dalam drama. Oh, okay, kira okay. kira. Apa kan dua lagu? itu? Uh, lagu tolong dengan oh. mengharap cinta. Tapi mengharap cinta tu bukan penyanyi. Okay. Oh, yang tolong tu mafan yang ha. nikmati okay. yang lagu yang, yang diciptakan oleh orang lain uh, yang mafan ni yang nikmati untuk drama adalah untuk drama apa lagi? Ira Ayumi hmm. uh, ada dua lagu, dua-dua cerita dari rumah, hmm. uh, rumah ada dengan lelaki hmm. uh, lagu pintu hati dengan pimpinan uh, pintu hati tu uh, juga uh, soundtrack untuk filem Hmm. Hmm. Okay, okay. Baru ke sih dalam naskhikan itu filemnya sebenarnya? Nah, okay. Berbicara tentang cipta lagu lah. Uh, Maka okay. kalau dirujuk di latihan, langsung kembali lagu cipta sendiri ataupun lagu yang diciptu oleh orang lain. Danau itu, itu dan ada sahaja yang aku jadi mahu tak yang campur? Okay. As long as lagu tu sesuai dengan uh, suara mafah. Yeah. Uh, apa Maksudnya tak ada tak ada orang kata preference lah. Ah uh, kepada jika dia sesuai nama apa dan sesuai dengan uh, keseluruhan apa sebagainya juga. Ke ataupun ada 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 orang kata um, penulis kegemaran yang yang apa suka. Hmm. Penulis lagu Uh, kalau Mafa baru melancarkan single mm -hmm. uh, baru-baru ini mm -hmm. iaitu Jujur Saja Sayang, Sayang" uh, lagu Mafa itu sendiri. Ah, yes. Okey, uh, boleh cerita sikit tentang lagu itu. Apa apa kisah lagu itu sebenarnya? Okey, lagu ini sebenarnya is like satu pertelingan antara orang yang sedang bercinta. Oh, But actually it's a happy ending. It's just mm -hmm. uh, kita trying to tell kepada pasangan if kita have problem just janganlah buat ah, ah, video. Ah, okey. Ah, so itu adalah dari pengalaman kau sendiri ataupun consolation orang lain. Apa pengalaman kau sendiri? Okey. Um, dalam satu temu bual, uh, aku ni apa tentang uh, pengalaman kau pada masa ah, lah. mengatakan ia uh, adalah untuk mengatakan kejayaan sebagai seorang penyanyi. Adakah semat itu semata-mata sebabnya atau ada sebab lain yang membuat uh, guru sendiri itu? Uh, tak juga sebenarnya uh, it's more to macam like, to think yourself how okay. so, so, to do mm -hmm. sebab apa tu suka makan senang beli baju tu jadi lagi senang kalau di okay. sini kan okay. Ha, uh, okay. so apa apa yang mahu buat sebenarnya diet dan senaman lah uh, dan disiplin diri kan. Okay. Mm. Uh, masih lagi dalam diet ataupun must, uh, sudah uh, just to maintain it saja uh, ataupun masih dalam strict diet? Um, sebenarnya dah naik balik. Okay. <laughs> so cuba untuk terangkan balik yang dia nak try maintain. okay. Jika diberikan pilihan, eh, ya, uh, apa ni genre muzik apa yang Mahfa uh, mahu bawakan? Okay, genre, kalau itu kan genre uh, um, boleh jadi dua, dua orang hmm. yang lain Sebenarnya uh -huh. macam mm -hmm. untuk urban punya side boleh nyanyi more to jazz punya part mm -hmm. which is heavy dan R&B dan semua tapi untuk benda yang mainstream kita kena sebut benda mainstream untuk orang main, yang, contoh, orang biasa contoh mainstream adalah mainstream tu lagu-lagu macam ayam ke macam sisi ke kalau macam kita pergi gig ke apa apa-apa itu lagu-lagu yang more jazz Perni, okay. Apa ni? Okay, ini okay. kita memang um, ah, tahu ah, orang ramai ada satu tanggapan yang tak elok Mana ah, dia pergi terhadap kehidupan seorang artis okay, Dan uh, um, boleh tak mampu kita kongsikan kita apakah cabaran dan juga ada yang um, um, uh, mampu menghadapi sejak menumpuk kerjaya sebagai seorang artis Bagaimana mampu menghadapi cabaran tersebut? Okay, um, sebagai artis maka rasa uh, cabaran ni ialah bila actually kita ada keluarkan lagu-lagu uh, uh, baru tapi orang tak tahu which is orang ingat eh maaf lah pergi mana tak ada pun senyap e e je dia e lepas macam ni, e ni sebenarnya kita ada e cuma dia, sendiri yang tak follow up okay. uh, lagi satu uh, kita macam uh, dalam industri ni macam ada favourite, favourite uh, which is macam kalau orang ni kalau oh, terus masuk dengan e dia uh, e kalau e macam satu-satu biasa ni susah sikit lah macam Okey, untuk masalah seperti itu memang sudah lama berlaku kan hmm. dalam industri uh, itu macam mana MAPA sendiri mengatas semua masalah itu contoh nak masukkan lagu dalam video kan? Hmm. selalunya MAPA akan keep on sharing lah dekat sini media. apa okay. Lebih bergantung kepada uh, peminat sendiri ha. lah. Hmm. Yeah. Okay. Uh, Okey, kita fahamkan yang single MAPA ada harga, uh, uh, telah mendapat tempat. Nanti, kita ingatkan semua lah yang MAPA sendiri, untuk MAPA tu dah sangka dia akan mendapat tempat. Malah kan di Malaysia tak besar. Uh. Okey, boleh, boleh ceritakan sedikit mengenai itu dan uh, apa kisah sebenarnya di sebalik lagu-lagu tersebut? Okey, MAPA rasa lagu tu susah nak dapat main di Malaysia Kenapa kenal dengan lagu dia tak dapat Tapi dekat sana still uh, until now lagu tu keep on playing macam <tongan> dia orang tak jemput <laughs> <laughs> Macam tak ada masalah je so macam ok lah uh, ha, Tapi lagu tu bila dia dengar yeah. kan sebenarnya tajuk itu memang uh, shocking lah ha. Tapi lagu itu sebenarnya berkenaan dengan ha. Apa ya dengan ha. Dengan, dengan uh, relationship between you and your father ha. Macam ha. Oh, okay. so mungkin orang tak faham isi kandungan cerita, Adina, dia dah tengok title dan terus judge kan ok, apa perancangan Maffa untuk tahun depan? Okey, perancangan Maffa untuk uh tahun uh, depan sebab Maffa baru habiskan ni jadi Maffa nak produce more Maffa nak produce lagu tu lebih kerap daripada yang dia buat sebab dia produce macam 1 seri Maffa jadi Maffa baru ok, so next year Maffa akan buat lagi lagu teruskan uh, cipta sendiri ataupun menggunakan cipta lain? Right? Uh, can be both. Hmm. Uh, hmm. kata Mafa baru habis belajar. Uh, eh. Ya. Dari mana? Dari mana? Dari mana? Dari mana? Dari mana? Dari ada Dari mana? Dari mana? Dari Perancangan untuk, untuk bekerja dalam bidang tersebut ataupun macam uh, mana? Setakat so, ini tak ada hmm. Because kerja macam tu pun susah nak cikgu Tak <laughs> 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 Nak kerja full time tak dapat, baru-baru ni Mafa bersama artis artis di bawah Cloud Entertainment telah pergi ke Sabah dan satu program jalan dari Sabah Boleh ceritakan pengalaman tersebut? Okey, masa uh, tua tu Mafa only sampai uh, the last two days sebab Mafa pergi ke which is Mofa rasa oh, sangat happy because of the crowd yang appreciate orang yang even dia tak kenal tu Mofa apa tapi dia Mofa nyanyi dia orang macam ni dia orang macam ni Uh, okay, ya, bagaimana para pelan dapat mengikuti masalah di media sosial? Okay, uh,

Yes. Okay. Ya, Ria makan Kita <laughs> set <laughs> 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 Okay, Mafa, terima kasih di atas perkongsian okay. tadi Terima uh, kasih melakukan masa bersama kami di Aplus dan TV Dan kami mendoakan agar Mafa um, berjaya dan berjaya Tuhan Kami mencapai satu-satunya Saya Mali dan seorang penulis dan penerbit novel terkenal. Selamat datang ke um, mm, Nama Hotel Tingkat Tijur. Bolehkah Puan ceritakan sedikit-sedikit dari -sedikit latar belakang mm, penglibatan dalam dunia penerbitan dan penulisan novel? Um, nama sebenar saya uh, uh, Saya berasal daripada Pekasan uh, dan saya mula mencuburkan diri dalam pengulisan ni sejak di zaman belajar. Uh, ah uh, zaman saya berada di UPM, saya aktif dalam ah uh, penerbitan majalah college. Dan uh, masa tu saya uh, sebagai seorang editor. Ah uh, lepas belajar uh, saya stop sekejap Bak dengan kerja yang uh, beberapa tahun lepas tu uh, saya uh, kembali aktif dalam uh, penulisan uh, dan uh, saya mula uh, berminat dengan novel ini lebih kurang uh, 8 tahun yang lepas lah masa tu uh, saya. Minat membaca. Okay, saya kumpul novel, saya membaca. Saya memang tak ada latar belakang penulisan. Saya memang tak belajar sastra bidang saya adalah bidang sains. Tapi disebabkan minat minat dan kawan-kawan kalangan orang yang suka membaca novel, jadi. Mungkin rezeki saya pun ke arah itu jadi saya mencuba jadi saya mencuba uh, menulis curi-curi uh, menulis satu orang pun tak tahu masa itu saya menulis. Okay. Bila dah siap satu skrip, uh, saya hantar ke uh, Karangkraf, masa itu Alam 21 okay. uh, Alhamdulillah masa itu uh, skrip saya diterima uh, dengan tajuk mempunyai bahagian untuk pelanggan saya pada tahun 1800 daripada situlah bermulanya uh, kejayaan saya dalam bidang penulisan. Mula-mula hmm. sebagai seorang penulis, uh, saya terbitkan empat buku bersama uh, ada buku satu. Uh, lepas empat buku tu, uh, saya diberi uh, peluang. Saya diberi peluang uh, sebab masa masa tu uh, mungkin uh, Media dah, dah, dah mengambil alih apa orang kata peranan untuk sebarkan maklumat dan apa semua jadi kita boleh nampak berapa ramai kita punya follower berapa ramai kita punya pembaca jadi saya ambil langkah berani membuka syarikat penerbitan sendiri dan menerbitkan karya sendiri itu karya orang lain dan Alhamdulillah setakat hari ini kira apa yang saya buat tu membuahkan hasil hmm, berkenaan proses menerbitkan novel Puan pernah hmm, berpengalaman menulis novel dan menghantar novel untuk diterbitkan oleh syarikat lain dan pengalaman menerbitkan novel sendiri apa proses yang diperlukan berapa kos yang diperlukan dan apa prosedur-prosedur yang diperlukan dalam menerbitkan novel sendiri okay. uh, proses untuk cetak buku sendiri uh, sama ada um, di bawah uh, syarikat sendiri ataupun uh, terbit sendiri hmm. atas nama hmm. sendiri tak tak payah hmm. guna cerita hmm, sangat mudah, okay. Okay. tapi um, bagi kita, bagi kita yang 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 menerbitkan buku uh, sebagai satu penerbit, mm -hmm. okay, uh, kita sangat teliti tentang editing tentang uh, karya yang yang berkualiti. yang berkualiti, okay tapi kalau uh, ada juga penulis yang ada uh, menulis tapi bila dihantar ke penerbit penerbit tak terima sebab uh, mungkin uh, cerita tu tak bersesuaian jadi dia ambil langkah sendiri terbitkan sendiri okey sebab uh, sekarang sangat mudah uh, Facebook ada Instagram mm -hmm. ada okey jadi uh, sekarang uh, mereka terbitkan buku cuma uh, collect payment dulu mm -hmm. Okay puasa uh, baru, baru pray baru hantar ke kilang jadi daripada payment yang yang online tu mm -hmm. mereka boleh gunakan untuk bayar mm -hmm. bayar uh, kos kos printing jadi mm -hmm. sangat mudah macam uh, sebab sekarang trend pembelian sudah berubah mm -hmm. Macam dulu kita cuma harapkan kedai mm hmm. nak hantar ke kedai Lepas tu uh, kedai pula uh, 3-4 bulan baru buat payment Jadi Uh, Penerbit perlukan modal yang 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 besar, besar. Yang besar. tapi sekarang uh, trend sudah berubah sebab uh, ramai orang suka beli secara online dan ramai orang uh, sambuk bayar duit dulu buku sebulan kemudian baru dapat tak kisah jadi benda tu boleh dapat sekarang ni best seller buku yang mana uh, September kan Bulan uh, Biasalah Pak Rosin ha. kan ha. Ha. Daripada dulu memang ya, buku yang paling banyak dia kata adalah Sampai sekarang pun Dah Kita kata dah 2013 Terbit sampai hmm. sekarang pun Dia masih hmm. lagi Bayar royalti hmm. Untuk naskah tu ha. Walaupun tak banyak tapi setiap 3 bulan hmm. Ada hmm. Pembayaran tu dibuat ke atas itu untungnya uh, bila seorang penulis tu menghantar sesebuah karya pada terbit mm -hmm. Macam kalau kita, uh, kita uh, penulis tu dia terbit sendiri Kita cuma uh, dapat satu kali tu je, mm -hmm. lepas tu dah, dah mm -hmm. tak ada Tapi uh, macam bila uh, ada sesebuah syarikat, mm -hmm. uh, pasaran tu lebih luas mm -hmm. Mungkin uh, walaupun uh, benda tu mungkin agak slow, tapi uh, kira macam saya juga hmm. macam saya kita dah uh, dari 7 tahun eh 2008 sampai sekarang hmm. saya masih diberi royalti hmm. oleh hmm. alat tu uh, saya masih setiap 3 bulan ada lagi yes. hmm. benda walaupun tak banyak saya lagi buku tu terjual. jual itu itu pentingnya seorang penulis memilih uh, penerbit. penerbit yang betul-betul hmm. telus. Hmm. Berapa kos untuk apa Modal? Modal, ya. Modal untuk menerbit buku, untuk berjaya tu, syarikat, and then melantik editor-editor. Uh, pemulaan... Uh, pemulaan saya tak tak ambil staff uh, tetap. Saya pakai freelance. Saya bayar dia. Uh, macam contoh kata, ok. Uh, saya bagi you edit satu uh, skrip. Uh, berapa dia charge hmm. saya. Biasanya dia charge berapa satu, uh, satu? Satu skrip selalunya dalam... Uh, Dekat RM2,000 lah. Sikit-sikit. Terus, uh, freelance untuk uh, designer, hmm. untuk buat cover. Yang designer? Designer, bergantung kepada designer. Uh, Selalunya, RM500 uh, ke 1000 100 lah. Terusnya satu cover satu. tu lah? Yeah. Kan? Orang yang sama ke orang yang yeah, berlainan sikit Setiap Berlainan. Yes, proses nak edit skrip tu berapa, berapa lama? Hmm lebih kurang sebulan tu ber... satu bulan atau dua bulan, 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 paling cepat pun tiga minggu biasanya satu buku hmm. satu buku tu kan macam mana nak menentukan harga buku tu kan dia tengok ha, tengok tengok dia tengok, surat sebab ha, printing pun dia bergantung kan? pada ha, uh, so, setengah ha, penerbit dia harga buku tu bergantung pada penulis dia kalau penulis sudah dah habis ada nama mesti harga buku dia lagi tak, mahal kan tak, ha. saya tak uh, kita tengok pada jumlah buku surat tu hmm. uh, dan kos printing tak, uh, hmm. macam sekarang kita ada buat dua jenis kertas putih dan kertas yang agak ringan kertas yang ringan ah dia, hmm. kos agak mahal yeah. jadi uh, walaupun kos surat dia agak sikit tapi dia tebal juga hmm. jadi harga uh, lebih mahal sikit biasanya kalau hmm, skrip tu dia dah diluluskan untuk kena untuk diterbitkan berapa oh. lama nak terbit tu? Tengah-tengah dah tahu macam macam saya dipahamkan lah macam contohnya Puan hantar skrip pergi ala pun tu okey Dia kata skrip Puan dia teringat Tapi dia akan terbitkan dua tahun yang tengah datang Pernah menjadi seke kan? uh, Kalau ikut saya uh, Dia bergantung pada penerbit juga mm. uh, Kalau penerbit tu dah banyak Queue maksudnya mm. uh, Queue skrip yang dah mm. diuruskan Jadi kena ikut queue lah mm. uh, Tapi selalunya uh, Yang pengalaman saya dia takkan lebih daripada setahun lah hmm. apa okay, yang dia adaptasi pada filem dengan drama tu macam mana macam okay. uh, syarikat tu dia berhubungan dengan, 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 dengan penulis buku? Um, dia ada sebab hak cerita tu itu uh, adalah penerbit jadi okay. uh, macam penerbit dia berhak untuk uh, untuk mempromosikan buku tu dengan apa cara sekalipun hmm. jadi uh, uh, untuk kes uh, Adaptasi ke drama tu sendiri kita anggap adalah salah satu cara promosi yang siang hmm. Yang bagus lah Membantu Yang membantu Membantu dia nampak uh, peningkatan permintaan Permintaan bila diadaptasi dia, adaptasi, dia, dia, adaptasi. dia, dia hmm. adaptasi Macam mana dia buku tu boleh jadi best seller? pada pandangan perempuan lah Apa yang menarik sangat pada buku tu? Sebab masa, masa zaman tu Masa tahun 2013 tu uh, Masih belum Orang kata style penceritaan dia tu masih belum hmm. uh, belum ramai yang hmm. yang ada hmm. Dia punya style penulisan Ethnic dia, teknik, ya, teknik penulisan, penulisan dia, dia, dia tu berbeza. Uh, berbeza Macam uh, simple dan uh, dia uh, banyak, uh, banyak campur dengan bahasa Inggeris juga hmm. Jadi Inggeris yang simple jadi penyampaian itu sampai. Jadi maksudnya bila kita baca tu kita kita seolah-olah berada dalam cerita. Tu. Jadi cara di mugis yang yang uh, berlainan dari bias kebiasaan itu yang berada di pasaran. Uh, masa di tu memang saya pun dah sangka memang memang meletup lah. Ya, Biasanya yang engine dropship tu berapa dah? macam mana proses dia orang apa? Hmm. Puan lantik dia orang sendiri ke? Macam uh, dipanggil dipanggil drop dropship tapi macam saya saya panggil agent lah. Hmm. Agent ni saya lantik lah. Hmm. Saya, lantik, lantik, lantik. Uh, saya percaya, hmm. lantik lah. Uh, sebab uh, bila dia buat buat uh, promosi dan ambil order mengambil order mm. uh, di internet um, pembayaran tu customer bayar ke akaun dia mm. bukan direct bayar mm. ke akaun kita oh, dia uh, yang akan bayar, dia, dia bayar dia kepada dia akan account. collect kita dan mm. uh, dia akan submit uh, order kepada kita dan uh, uh, pembayaran tu dia akan bayar berikut apa yang di mm. uh, sebarang um, keciciran ha. apa semua uh, antara dia dengan customer. Hmm. Uh, jadi itu uh, lebih memudahkan proses kita lah. Terima kasih kepada Puan Hanyi Bazwa kerana sudi datang ke Bernama Portal. Terima kasih juga kepada Puan Hanyi Terima kasih.